Assalamualaikum dan selamat petang semua. Kita sambung dengan pelajaran kita tentang topik alkohol 5.3 Preparation of alcohols. Okay, how to prepare alcohols. Okay, ada dua kaedah untuk prepare alcohols. Tapi yang kaedah yang pertama ni, fermentation of carbohydrate ni hanya akan menghasilkan etanol sajalah, bukan bukan alkohol lain, sekadar etanol sajalah. Okey, ini untuk etanol saja. Jadi untuk menyediakan etanol melalui fermentation of carbohydrates ataupun sugar, sugar itu dalam karbohidrat. Bila kita campurkan dengan yeast, jadi dia akan menghasilkan etanol dan karbon dioksida. Okay, yeast tu nanti dia akan menyebabkan berlakunya fermentation lah terhadap sugar. Okey, jadi kamu kena ingatlah formula sugar ni CCH12O6, letakkan yeast, buat equation, akan menghasilkan etanol, 2 mol etanol akan terhasil bersama dengan 2 mol karbon dioksida. Okey. Jadi ini hanya untuk penghasilan etanol sajalah. Sugar ni macam kita macam penghasilan tapai. Sugar tu dia guna yeast akan menghasilkan alkohol tu dalam penghasilan tapai, dalam penghasilan arak, wine, akan menghasilkan alkohol. Okey, jadi itu satu kaedah untuk menghasilkan alkohol etanol, iaitu melalui fermentation of carbohydrate atau sugar. Yang kedua adalah hydration of alkene. Yang ni nak menghasilkan apa-apa alkohol lah berdasarkan structure of alkene yang digunakan. Ini sebenarnya adalah ulangan kita dah buat dalam topik alkene dahulu, iaitu kita tahu yang alkene apabila mengalami hydration dia akan menghasilkan alkohol. Okay. Ingat lagi tak? Hydration of alkene, kita letakkan air berasid, akan menghasilkan alkohol. So alcohol can be prepared by ini melalui electrophilic addition. Reaction of alkene kan electrophilic addition, ingat? Electrophilic addition, reaction of alkene, electrophile, iaitu H add pada karbon double bond yang lebih banyak hidrogen. Yang ni tak betul ni, dia punya hidrogen kamu boleh buang. Itu lebih hidrogen. Ini tak ada. Jadi antara dua karbon double bond ni, karbon yang hujung ni, karbon yang ada H ada 2. Jadi H akan ditambah pada karbon tu. Ingat tak? Ulang balik sikit. H tambah sini Sebab karbon double bond tu dia banyak hidrogen. Jadi H tambah situ. Electrophile add to the carbon double bond with more number of hydrogen. Markovnikov. Ada Markovnikov rule. Kita dah buat dalam topik alkene, reaction of alkene. Electrophile add to the carbon double bond with more number of hydrogen. Markovnikov rule. Jadi reaction alkene secara hydration, acid catalyzed hydration akan menghasilkan alkohol. Ini hydration kita panggil hydration. Dia tertulis kat atas tu. Hydration. Guna acidified water. Jadi kamu nampak air yang komponen utama, air banyak. Asid sikit. Jadi asid sulfuric duduk di belakang. Sama ada dalam bentuk you nak tulis H+, atau H2SO4, atau the whole thing dia akan buat dilute sulfuric acid pun boleh. Maksudnya air banyak, asid kurang.
Dilute sulfuric acid itu maksudnya air berasid lah. Okay, itu adalah penyediaan alkohol daripada alkin secara hydration tambah air berasid. Okay, seterusnya adalah kita lihat dia punya reaction lah. Kita masuk kepada reaction tadi preparation. Ini sekarang kita lihat kepada reaction of alcohol. Okay, reaction yang pertama, reaction dengan metal. Metal group 1, group 2. Okay, alkohol ni, kamu jangan ingat sebab alkohol dia ada OH, kamu kata dia ni basic, dia alkaline. Alkohol bukannya sifat dia berbase. Alkohol sifat dia adalah berasid. Dia adalah weak acid. Nampak ada OH tapi dia bukan base. Dia adalah acid. Dia weak acid. Jadi dia akan react dengan metal group 1, group 2 ni alkaline metal. Active metal, alkaline metal. Alkaline metal dengan alkaline earth metal kan. Group 1 alkaline metal, group 2 alkaline earth metal. Jadi acid tentu akan tidak balas dengan base metal-metal ni. Jadi dia akan form colorless salt solution. Contohnya kalau saya reaktkan dengan sodium, metal sodium group 1, alkohol react dengan metal sodium, so dia akan menghasilkan sodium alkoxide iaitu very strong base. Colorless salt solution, jadi salt, colorless salt solution with the release of hydrogen gas. Jadi apa yang berlaku ialah bond antara O dengan H tu yang break sebab reaction acid base. Reaction acid, alkohol sebagai acid, dia akan release dia punya H plus lah, acid. Jadi H plus hilang, kemudian Na akan bergabung dengan alkoxide yang negatif. Jadi take note yang dekat sini ni, dia bukan ada covalent bond, dia garam. Ni garam. Dia ni ionic lah. Ikatan antara alkoxide ion adalah ionic bond. Jangan buat garis ikatan covalent. Salah tu. Jadi ini alkoxide OR minus. Ini sodium. Macam kita buat NaCl kan. Na plus Cl minus. Jadi cation ion dengan anion tu, daya tarikan antara dua-dua anion dengan cation ion ni adalah ionic bond. Jadi jangan buat ikatan covalent. Jangan buat ikatan covalent macam tu. Salah. Jangan buat ikatan apa-apa. You nak tulis plus, tak mau tulis plus, okey. Ni saya tuliskan ni sebab nak tunjuk kata dia jadi garam lah, yang colorless. Salt solution, colorless. So dia jadi ion alkoxide. Jadi sodium alkoxide. Satu garam. Release of hydrogen gas. Ini hydrogen dia satu saja. So kita kena buat half kat sini. Half H2. So that dia jadi hydrogen satu. Okey, itu secara general lah. Jadi any alcohol reaction dengan sodium. Okey. Contoh saya ambil contoh satu lah. Okey, alkohol kita guna apa? Let's say kita guna tu senang. Tu nak tengok, nak tunjuk beza. 2 propanol. Let's say 2 propanol. 2 propanol Propanol 3 karbon 2 propanol. Maksudnya OH karbon kedua. Lain tu hidrogen. Ini ada satu tangan. So ada 3 hidrogen. 3, 4. 1, 2, 3. Ada H1 kat sini. Ni 1. H dia ada 3. Okay. So 1 propanol. Reaction dengan sodium. Okay, apa yang jadi? Dia jadi alkoxide dia tu.
kamu boleh buat macam structure tu, buang H. Buang H tinggal O. O tu jadi O minus. Buang H ni kan. Jadi O minus. Jadi O minus ni akan adanya Na plus sebelah dia lah. H3 C O minus. Macam tu kan. Ambil tunjuk ikatan boleh. Kita buat kurungan macam tu ke. Ataupun tak mau buat kurungan, kita buat di dua atas. Sorry. Dia satu je tak boleh buat kurungan. Sorry. Okay, you buat Na dua atas tu lah. Na plus kat situ. Itu O minus lah, bukan O ikatan bond lah ni. Tak, itu satu tulis langsung lah. O Na, macam tu boleh. Okay, H dah hilang. Acid H tu keluar sebagai hydrogen gas. To have hydrogen gas. Okay, kalau group 1 lah sebab Na ni plus 1, O minus 1. Tapi kalau group 2, magnesium ni kan dia jadi magnesium 2 plus. Jadi O ni ke O tolak 1. Jadi kena buat kurungan bubuh 2 lah. Jadi maksudnya 2 moles of alkohol lah. React dengan 1 mole of magnesium akan menghasilkan anion alkoxide tu 2 anion alkoxide with magnesium. Sebab magnesium ni magnesium 2 plus. So hidrogen ni akan jadi H2 lah. Kalau group 2. Nah, kalau group 2 you buat formula macam ni. Tengoklah struktur alkohol macam mana. Jadi dia akan jadi O minus. Struktur alkohol dia macam mana. Dan dia punya metal group 2 ni apa? Kalsium ke? Yang ni group 1 punya. Kalau group 1 dia jadi Na plus kan. Plus 1. So O tu O tolak 1. So okay, tak payah nak buat kurungan, nak bubuh number 2. Tak perlulah. Ini kalau kata group 2. Sebab metal ni dia akan jadi ion dia tu 2 plus. Jadi dia memerlukan 2 anion. O minus ni kena ada 2. Alkoxide kena ada 2 ya. So alkohol kena ada 2 lah. Sini. Okey, itu reaction alkohol sebagai asid. Dia akan lepaskan H. Dia bergabunglah dengan metal yang merupakan base, reaction acid base. Jadi dia akan menjadi salt solution, garam, dan riliskan hydrogen gas. Okey, itu satu reaction of alkohol. Okey, reaction yang kedua adalah oxidation. Alkohol, kita tengok macam mana dia boleh tak mengalami oxidation. Kamu dah buat dalam amali ni. Okey, kita tengok dulu apakah jenis oxidizing agent. Oxidizing agent, kamu dalam makmal ada guna dah. You menggunakan potassium permanganate. You menggunakan acidified potassium permanganate. Okey, kalau kena tulis dalam reagent tu, nak tulis dekat equation. Reagent nak tulis dekat equation you tulis potassium permanganate H+. Tambah ini dia punya equation ni saya terlupa nak tambah ni. Tambah dia heat. Dia kena panaskan. Tambah heat ini kamu dah buat adalah amali. Menggunakan potassium permanganate, acidified, panas. Jadi ini merupakan strong oxidizing agent. Lain-lain oxidizing agent, potassium dichromate, acidified pun ada panas. Ni panas, ni pun panas. Ataupun acidified chromic oxide, panas juga. Jadi all this, kalau kamu nampak tu dia ada O banyak. O ada banyak. Maksudnya dia oxidizing agent.
Dia nampak O tu banyak. Saya highlightkan dia ya. O ada nampak banyak. O ada banyak. Tu maksudnya oxidizing agent. Okey. Potasium permanganate, potasium dichromate, chromic oxide. Okay, yang selalu guna adalah potasium permanganate dengan dichromate lah. Okey. So apa jadi kalau kata primary alcohol? Okey, primary alcohol kalau kita menggunakan potasium permanganate yang merupakan strong oxidizing agent, dia akan bertukar menjadi carboxylic acid. Jadi primary alcohol jadi carboxylic acid kalau kita guna strong oxidizing agent. Ini primary alcohol, dia akan dapat carboxylic acid. Take note yang potasium permanganate ni dia akan tukar jadi Mn2+. Bukannya MnO2 dalam Bayer test, MnO2 Bayer test. Ini dia jadi sebab dia dalam asid jadi Mn2+. Ni saya betulkan ni Mn2+. Ion tu. Jadi primary alcohol dengan strong oxidizing agent dia akan tukar jadi carboxylic acid. Primary alcohol dia jadi carboxylic acid if using strong oxidizing agent. Tapi melalui aldehyde lah, maksudnya dia jadi aldehyde, tapi aldehyde tu tak stable dan difficult to untuk kita asingkan dia, nak dapatkan dia tu, aldehyde tu. Tak boleh nak berhenti sampai aldehyde lah, maksudnya susah nak ambil aldehyde tu. Jadi sebab strong oxidizing agent dia akan tukar aldehyde tu menjadi carboxylic acid. Jadi dengan KMNO4 tak boleh nak berhenti sampai aldehyde lah, maksudnya tak boleh nak ambil aldehyde tu kalau guna strong oxidizing agent. Tapi kalau kita nak reaction tu stop dekat aldehyde, primary alcohol jadi aldehyde, kita kena guna PCC. PCC ni pyridinium chlorochromate, maksudnya oxidizing agent yang telah kita lemahkan dia punya kuasa dia. Kita dah racunkan dia jadi slow sikit. Jadi daripada primary alcohol tu akan menghasilkan aldehyde. Kalau kita nak dapatkan aldehyde, kita boleh guna PCC. Okay, kalau kita nak berhentikan reaction tu, kita tak nak dia jadi carboxylic acid, nak berhenti sampai aldehyde, you guna PCC lah. You nak collect aldehyde, so you guna PCC. Aldehyde primary alcohol jadi aldehyde kalau guna PCC. PCC dichloromethane CH2Cl2. Kalau kata you guna potasium permanganate, dia akan terus jadi carboxylic acid. Tapi melalui aldehyde, cuma aldehyde yang terbentuk dia tidak stabil. Okey. Nanti saya tunjukkan macam mana boleh jadi carboxylic acid, aldehyde. Okey, saya tunjukkan pada slide ini. Macam inilah cerita dia ya. Tadi saya tunjuk satu dia tak faham, saya ni dulu sekejap. Sekejap. Saya insert sekejap. Dia punya, saya nak contoh-contoh sikit. Tunjuk slide baru sekejap. Okey, macam ni cerita dia. Apa yang dikatakan oxidation ni. Saya buat secara general dulu. Tadi saya dah cakap tadi, kata primary alcohol menjadi carboxylic acid kalau menggunakan strong oxidizing agent, tapi melalui aldehyde. Jadi apa cerita dia sebenarnya? Dia macam ni Okay, kamu kena faham oxidation of alcohol
Saya pilih pen. Okey. Kita tahu alkohol. Alkohol kan dia ada OH. Kalau oxidation, kamu kena faham oxidation tu dia adalah buang H atau juga tambah O. Buang H tambah O maksudnya oxidation. Jadi sini ni dia ada H sini alkohol ni kan dia kata H, dia ada H, dia ada single bond OH dan dia ada H. Jadi apa yang berlaku, dia akan jadi double bond O. Jadi dah H hilang. H ni hilang, H ni hilang. Dia tinggal jadi double bond macam tu, double bond O. Jadi dia buang H. Mungkin juga nanti dia tambah lagi H, tambah lagi O. Yang dikatakan tambah O lah. Yang second step tadi tak tambah O lagi kan, buang H. Sekarang mungkin tambah O. Saya jadi macam tu. Maksudnya ini adalah oxidation. Guna oxidizing agent. Oxidation. Oxidation, buang H, tambah O. Daripada single bond OH, jadi double bond O. Dan mungkin juga dia akan jadi double bond O. Dan ada O lagi ke? Kita tengok keadaan. Okey, jadi faham yang oxidation, buang H tambah O. Kalau dulu you belajar dalam dalam redox equation, oxidation adalah pertambahan oxidation number kan. Yang ni taklah, ini bermaksud kita tengok pada penyingkiran H, pertambahan O, oxidation. Okay, kalau kata alkohol tu alkohol primary tengok alkohol primary. Kalau ianya primary alkohol macam mana struktur dia? Ada OH primary ni ada H macam ni. So ini R, ini H. Kan maksudnya karbon yang terikat dengan satu alkil, karbon tu karbon primary, OH yang terikat pada karbon primary alkohol. Okay, so ini primary alkohol. Primary alkohol bila kita oksidakan tadi, oxidize, dia akan jadi aldehyde kan, C double bond O H. H atas ni dua ni dah hilang. Jadi C double bond O. Jadi aldehyde. Aldehyde ni bila dioksidakan dalam topik aldehyde nantilah, dia akan jadi carboxylic acid. Macam tu. Okay. Kalau kita menggunakan strong oxidizing agent, kita tak boleh nak ambil aldehyde tu. Aldehyde tu tak stable. Kalau guna strong oxidizing agent, dia akan terus tukar daripada primary alcohol jadi carboxylic acid. Kalau you guna potassium permanganate atau dichromate, acidified, panas, terus dapat carboxylic acid. Okay. Kalau nak berhenti sampai aldehyde tu, kamu kena guna apa tadi? PCC. Dichloromethane. Okay. Saya pendek panjang sangat ni. PCC, dichloromethane, you boleh collect aldehyde. Kalau nak aldehyde, guna PCC. Jadi primary alcohol ditukar kepada aldehyde. Sebab apa? Dengan cat monofore nak ambil aldehyde tak boleh sebab aldehyde tu tak stable. Sebab
you menggunakan strong oxidative agent, dia akan cepat-cepat tukar kepada carboxylic acid. Yang ujung sekali ni adalah carboxylic acid. Jadi kalau kata nanti kamu dapati dalam aldehyde, kita boleh guna apa-apa oxidating agent, dia akan jadi carboxylic acid. Maksudnya aldehyde campur dengan potassium permanganate akan dapat carboxylic acid. Dalam topik aldehyde nanti. Kalau dah ada aldehyde lah. Okey. Itu primary alcohol. Bila kamu buat equation, kalau kata primary alcohol react dengan potassium permanganate, jangan tunjuk dia jadi aldehyde. Salah. Dia jadi carboxylic acid. Okey. Kalau you buat primary alcohol dengan PCC, structure you nak kena today adalah structure aldehyde. Okay, itu adalah primary alcohol. Okay, how about secondary alcohol? Secondary alcohol more or less sama saja. Secondary alcohol kan tadi daripada single bond OH dia jadi double bond O. Secondary alcohol. Kan secondary alcohol dia R OH, sini R, sini H. Secondary alcohol. Secondary alcohol. Kalau kita oxidizekan dengan strong oxidizing agent, dengan potassium permanganate atau dichromate, acidified, panas. Okey. So dia akan jadi R, C double bond O kan. R, H hilang. So dia jadi ketone. Dia jadi ketone. Secondary alcohol jadi ketone. Tadi primary alcohol jadi carboxylic acid. Carboxylic acid. Primary alcohol jadi carboxylic acid. Secondary alcohol jadi ketone. Okey. Dia tak jadi carboxylic acid lah. Karbon-karbon C dengan R ni maksudnya karbon-karbon bond lah. Karbon-karbon bond adalah strong bond. Jadi dia tak boleh break yang tu. Yang dia boleh buang ni H saja. That's why dia maintain dia punya R tu C R tu maintain. Jadi dia ketone lah. Kan C double bond O, ni dah cukup dah tangan dia. 4 2 1 2 1 1 4 kan. Jadi secondary alcohol jadi ketone, tak jadi carboxylic acid. How about tertiary alcohol? Macam mana structure tertiary alcohol? Tertiary alcohol adalah apabila OH tu terikat dengan tertiary carbon. Tertiary carbon tu adalah karbon yang ada alkyl 3. Apa-apa alkyl lah. 3 kat sini. Semua ni karbon. Jadi kalau dengan KMNO4, kamu dah buat amali, ada tak tindak balas? Kalau guna potassium permanganate, ada macam mana dia punya observation dia? Macam mana? Tertiary alcohol, oleh kerana dia tak ada H dah sini. Tak ada H yang attach pada karbon yang ada OH tu, tak ada H. Jadi tak boleh keluar. Tak boleh jadi C double bond O lah, semuanya alkyl. Tak kan, kalau dia buat double bond O, dia akan jadi 5. Kan? 3 dengan 2. So, reaction dia tak ada tindak balas. So, kita tulis no observable chain. Okay. Jadi primary dan secondary yang ada tindak balas. Tertiary tak ada tindak balas. Jadi dia punya observation untuk tertiary adalah kalau kita gunakan potassium permanganate. Jadi kita kata purple color of, kalau observation dia. Observation dia adalah purple color of KMNO4 remains lah. Remains unchanged. Tak ada tindak balas. Remains unchanged. Yang primary dengan secondary tadi, purple color decolorize. Observation dia sama observation untuk primary dengan secondary. Observation dia adalah purple color of
KMNO4 decolorize. Jangan tulis and brown precipitate form. Jangan sebab dia yang terhasil ni adalah Mn2+. Mn2+ bukan warna brown. Yang Bayer tu MnO2. Itu yang brown. Mn2+ ni dia slightly pink. Jadi dia tak ada warna. Dia colorless lah. Purple color, decolorize, solution turn colorless macam tu. Yeah? Jadi primary dengan secondary yang can be oxidized, not tertiary. But tertiary does not contain hydrogen which attached to the carbon that has hydroxyl group. Kalau ada yang dia tanya macam tu, kenapa tertiary tak boleh dioksidakan? Dia tak ada H atom attached pada carbon yang ada OH. Okey, jadi saya buka balik slide tadi. Mana dia? Ini ya. Saya buka balik ni Okey, saya ulang balik Jadi primary alcohol ini dekat slide ni tolong betulkan dia ada heat. Potassium permanganate acidified panas heat. Ini Mn2+ produk dia. Jadi primary alcohol jadi carboxylic acid. Bila guna strong oxidizing agent. Strong. 1-propanol jadi propanoic acid. Ni carboxylic acid dia propanoic acid. Kalau nak dapatkan aldehyde, gunalah PCC, dichloromethane. Jadi tujuan PCC ni, tujuan dia memang purposely untuk dapatkan aldehyde daripada primary alcohol. Sebab dengan strong oxidizing agent tak boleh nak dapatkan aldehyde tu. Aldehyde tu dia, memang in between primary alcohol dengan carboxylic acid adalah aldehyde. Tapi aldehyde tu tak boleh nak collect. Jadi nak dapatkan dia pembentukan carboxylic acid tu memang melalui aldehyde tapi tak boleh nak ambil bila menggunakan strong oxidizing agent. Jadi gunalah PCC. Seterusnya kita lihat yang tadi ulangan ni. Kalau secondary alcohol, kalau kita guna di sini saya tunjukkan penggunaan dichromate pula acidified. Panas juga tolong letak Jadi secondary alcohol akan jadi keton. Jadi C double bond O. Keton R ada C sini C double bond O itu jadi keton lah. Keton. Keton ni jadi 2-propanol jadi propanon ni nama dia ni propanon. Keton. Kita menggunakan potassium dichromate. Potassium dichromate ni warna dia orange. Potassium dichromate warna orange. Bila kata dah mengalami oxidation, alkohol ni mengalami oxidation, oxidizing agent mengalami reduction. Jadi daripada chromium berapa plus ni kat atas ni, percaya dia punya oxidation state dia. Chromium, betulkan juga formula dia ni. K2Cr2O7. Potassium dichromate K2Cr2O7. Okey, dia kena ada acidified region dia macam tu Jadi potassium dichromate ni, dichromate Cr2O7 ni 2-. Jadi oxidation number dia berapa? Percaya tak? Ini 2X tolak dengan 14 sama juga dengan tolak 2. So 2X ini 14 kan, 7 kali 2 14. 14 jadi 2X adalah tolak 2 campur 14 12. So X sama juga dengan 6 lah, plus 6. Jadi oxidation number chromium di situ adalah plus 6 kepada plus 3 mengalami reduction. Plus 6. Jadi oxidizing agent mengalami reduction. Oxidation number dia berkurang. Jadi bila chromium 3+ ni dia berwarna hijau. Dia berwarna hijau.
Jadi daripada orange turn green. Maksudnya diachromate tu telah mengalami reduction. Ni warna dia green. Jadi cakap observation dia. Solution from orange turn green. Kalau dia positif. Solution from orange turn green. Chromium 13 ni green. Okey, so menunjukkan alkohol sudah mengalami oxidation. Oxidizing agent mengalami reduction. Okey, kalau guna PCC juga tak akan dapat aldehyde lah, dia tetap dapat ketone lah. Kalau cakap dia secondary alcohol, semua oxidation dia menghasilkan ketone. Okey, tadi tertiary alcohol tidak lagi mengalami oxidation sebab dia semuanya alkyl, dia tak ada H dekat karbon yang ada OH tu. Ni tadi ni dia ada H ni, sebab tu dia boleh mengalami oxidation. Sebab dia ada H. Sekarang tertiary dia tak ada H lah dekat karbon, semuanya alkyl. So tidak mengalami observation, tidak mengalami tindak balas. So tertiary alcohol do not oxidize. Because no hydrogen, ada explanation kat situ kan. Because no hydrogen atom on the C with the OH group. Ada juga soalan dia tanya, sudah tak nak explain ni. Jadi saya letakkan situ. Sebab no hydrogen atom on the C with the OH group. Maksudnya tak ada. Pada karbon yang ada OH ni tak ada hidrogen pada dia. Semuanya alkyl. Okey, jadi itu tentang oxidation. Okey, formation of ester pun kamu dah belajar ni. Formation of ester. Jadi kena ingat yang kalau kamu campurkan alkohol, alkohol dengan carboxylic acid. Kamu dah buat dalam amali. Alkohol campur dengan carboxylic acid akan menghasilkan ester. Kan? ROH dengan RCOOH. Jadi RCOOR. Okey, perasan saya buat different color tu, merah apa tu? Okey. Kenapa macam tu Okey, macam ni Alkohol tu dengan ester. Jadi bond mana dia akan break? Bond yang akan break ialah sini sini saya pen highlight sikit. Break kat sini. Break sini. Alkohol tu break antara OH bond tu. So dia akan jadi H plus dan OR. Carboxylic acid tu you break dekat OH. Okay, so apa yang berlaku? Bahagian carboxylic acid tu OH-nya tu diganti dengan OR, alkohol. Tengok joining dia. O, lepas O ada apa? Ada CH2. Lepas CH2 ada apa? Ada CH3. Joining macam tu. Jadi alkohol campur dengan carboxylic acid with acid catalyst. H plus sebagai catalyst. H plus sebagai catalyst. Dan reaction tu reversible. H plus ni sebagai catalyst. Speed up the reaction. Reaction tu reversible. Tengok anak panah reversible. Akan menghasilkan ester dan air. So alkohol dengan carboxylic acid menghasilkan ester dan air. Reaction reversible maksudnya if you have ester and water, dia akan mengalami hydrolysis, dia akan dapat balik alkohol dan juga carboxylic acid. Okey, cuba tengok kalau saya bagi structure macam ni, kamu boleh buat tak?
Okey, kalau saya bagi alkohol saya OH, ada C, CH3, CH2, CH3, ni ada H. Saya tak nak tulis ni. Okey, ini alkohol dia. Carboxylic acid saya C double bond O, OH. Sini ada CH3. Ni ada H, ni ada CH3. Macam mana? Apakah struktur esternya? Apakah struktur esternya? Macam mana kat contoh atas tadi? Kamu breakkan mana? Breakkan bond. Alkohol tu you potong dekat O dengan H tu. Carboxylic acid tu you potong dekat COH tu. Bond. Buang OH. Maksudnya struktur alkohol tu, struktur ester, dia ada bahagian carboxylic acid dan bahagian alkohol. OH tu ganti dengan OR alkohol. OH carboxylic acid ganti dengan OR alkohol. Dia faham tak? OH carboxylic acid ganti dengan OR alkohol. Jadi you sambung. You boleh tulis carboxylic acid dulu. Jadi saya tulis struktur carboxylic acid dulu. C, H3 ini ada H, H3, C double bond O masih part of ester. OH tu dah tak ada dah carboxylic acid tu. Okey, sambung dengan OR dia. Okey, so ada O. Tengok sini semua. Bawa dia ke situ. Ada apa dia? O. Lepas O ada apa? Ada C. Okey, C tu ada apa? Dia ada metil. Dia ada hidrogen. Lepas tu C tu sambung apa lagi? Oh, ada etil. Macam tu. Okay. So, you tengok betul-betul joining dia. Plus dengan H2O. Okay, remember. OH carboxylic acid buang. Sambung dengan OR alkohol. Dapat ester. Ester adalah sweet smell. Okay, contain carboalkoxy. C double bond O, OR. Carboalkoxy. Functional group. Jadi statement kat atas ni kira esterification ni adalah condensation, dia ada air yang terbentuk. Reaction between alcohol and carboxylic acid from ester and water is known as esterification. The OH of carboxylic acid is replaced by the alkoxyl OR group of alcohol. Dia dah statement kat atas tu. OH carboxylic acid dalam struktur ester tu, OH carboxylic acid ganti dengan alkoxyl iaitu OR alkohol. Okey. Okay, ini yang saya tunjukkan di awal tadi. Okey, seterusnya kita nak balas daripada alkohol menghasilkan alkin. Ini elimination. Ini adalah elimination reaction lah. Ingat tak penyediaan alkin daripada alkohol? Dulu kita dah belajar dalam penyediaan alkin. Dia juga adalah reaction of alcohol lah. Alkohol, bila kita masukkan concentrated sulfuric acid panas, dia akan menghasilkan alkin dan air. Jadi reaction ni adalah reaction elimination. Kan saya dah tunjuk penyediaan alkin. Alkin yang terbentuk tu follow zigzag. Mana major product. Kan dia adalah acid catalyzed dehydration of alcohol. Dehydration of alcohol. Alkohol mengalami dehydration, menghasilkan alkin dan air. Menggunakan sama ada concentrated sulfuric acid ataupun
concentrated phosphoric acid. Ingat kan? Alkin dia kadang-kadang alkin terbentuk tu ada banyak, mana alkin major. Jadi kita tengok alkin mana major, kita tengok alkin yang ada banyak R group kat dia. Maksudnya karbon-karbon double bond yang ada banyak R. Zec-Zeff rule. Kalau ada 4R, dia adalah hasil utama. Berbanding dengan 3R, berbanding dengan 2R, berbanding dengan 1R, berbanding dengan tak ada R. Okey. Jadi dia melibatkan karbokation sebagai intermediate. Cuma mekanisme dia kamu tak belajar lah. Major product dia adalah alkin yang lebih stable yang determined by Zec-Zeff rule. Ulang sekali lagi tu. Jadi sini nak tengok alkin mana major product, dia menggunakan Zec-Zeff rule. Alkin yang banyak R lah, alkin karbon double bond yang attach padanya tu R. Banyak R lagi sebagai major product. Okey, cuma di sini saya nak betulkan struktur saya ni. Kamu tambahkan metil kat sini. Oops. Tambahkan metil. Tambahkan metil sini metil. Okey. Jadi sini ada metil. Sini ada. Sini ada. Okay, kita tengok sekejap Okey. Sekarang ingat lagi tak saya kata okey macam mana struktur alkin yang terbentuk tu? Kita nak tahu alkin apa yang terbentuk. Kita tengok structure of alcohol. Lepas dia mengalami penyingkiran air kan, dia kan karbon-karbon, kita buang H dengan OH. Di antara dua karbon bersebelahan. Maka dengan itu, kan kita potong buang H dengan OH, maka dengan itu terbentuklah double bond antara dua karbon tu. Maka akan jadi double bond lah. Jadi kita tengok karbon yang ada OH. Kamu tengok karbon yang ada OH. Itu karbon ni. Dan nota kamu tu kamu tambah ada metil dekat karbon yang ada OH tu. Kita tengok karbon ni. Karbon yang ada OH. Mana karbon sebelah dengan karbon yang OH. Yang connected tu. Karbon tu kan dia ada 4 tangan. Satu dah OH. Okey, mana 3 tangan lagi? Dia attach pada apa ujung dia ni? Kita tengok ujung ni ada apa? 3 tu. Semuanya karbon atau hidrogen. Yang karbon tu ada H ke tak? Karbon tu dia ada H tak pada ni? Okey, sekali lagi Tak apa nampak sangat saya padanya. Sebab ni pen ni dia halus sebab saya pakai slideshow ni. Okey, pen saya tu saya buat sini tengok karbon single bond. Dia mesti single bond 4. Macam tu. Satu dah OH. Jadi hak yang 3 lagi ni apa? 3 ni lagi ni apa? Dia karbon tak? Dan kalau dia karbon, karbon tu ada H ke tak? Double bond ni antara dua karbon bersebelahan. Jadi tengok sebelah tu, karbon dia ada H ke tak? Maksudnya saya nak kena tengok karbon ini. Kan? Karbon ini. Kan dia 4 tangan. Mana tangan dia? 1. Saya tunjuk tangan dia Saya tak tunjuk dulu. Ni. Mana 4 tangan tadi? Kuning. Okay. Ini 4 tangan ni kan. 1,
2, 3, 4 dengan OH. Jadi kita nak tengok 3 tangan. 3 tangan. 1, 2, 3. Kan dia single bond tu 4. Ini 1, 2, 3, 4. Kan? OH 1. 3 lagi apa? Tengok carbon, carbon, carbon. Jadi carbon-carbon tu, carbon yang purple saya tunjukkan tu, semua carbon-carbon tu ada H ke tak? Jadi dalam bentuk scatter tu dia ada H tu Yang material atas ni ada satu H. Carbon yang terikat dengan material tu. Carbon yang terikat dengan carbon purple ni dia ada satu H. Okay. Yang bawah ni ada 2 H. Yang ni ada 3 H. Jadi semuanya ada H lah. Jadi boleh buat double bond. Jadi kalau antara 2 karbon yang atas, kita akan dapat double bond ni. Kita akan dapat yang ni. H dengan OH tu hilang. Maksud saya di sini. Ini sebenarnya ulangan. Ni ada H. So H dan OH ni hilang. Macam ni atas ni bersebelahan. Jadi double bond antara 2 karbon tu. Dapat double bond. Bawah pula. Jadi ini tak jadi yang atas ni lah. Jadi saya betulkan structure dia. Jadi yang ini dia tetap CH3. Jadi yang akan jadi double bond. Yang ini. Double bond. CH2. Ini double bond. So antara 2 karbon ni. Antara 2 karbon ni. Kan? Karbon ni ada H. Satu hilang. OH ni hilang. So dapat double bond sini. Yang inilah yang saya tunjuk ni. Yang lain ni tak berubah ni. CH3. Okay, next one yang sini pula. Yang kuning tu lepas jadi double bond kan. Okay, so ini double bond sini pula. So ini dia CH3. Ini CH3 tak kacau. Ini single bond tak? Bukan double bond tu. Single bond. Okay, double bond sini So double bond yang saya letak kuning tu. Dia akan jadi double bond. So double bond sini. Okay, double bond yang ini. Double bond yang ini. Boleh 1, 2, 3. Jadi dia ada 3 karbon. 3 double bond. Karbon 3 karbon tu semuanya ada H. Jadi H dan OH akan hilang. Antara 2 karbon bersebelahan. H dengan OH karbon bersebelahan. Akan jadi double bond. Yang kuning tu akan jadi double bond. So double bond atas ni. Okay. Double bond sini. CH3 jadi CH2. H dia hilang 1. OH hilang. So yang bawah ni H bawah akan hilang 1. Okay. So itu. Jadi kita akan dapat mixture alkin. Jadi menurut set Zef, yang mana major product? Sebenarnya ulangan ni. Kalau menurut set Zef, mana major product? Tengok kat atas tu. Dia dah tulis kat atas. Ini berapa R? Double bond. Ini berapa R? Ini R R, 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 R. Ini 4R. Pasal sangatlah pula. 4R 4R. Ini 4R. Hijau juga.
Yang ini berapa R? Berapa R ni? Double bond yang bawah ni double bond CH2. Dia 1R, 2R. Ini H2. Bukan R. Tengok dekat karbon-karbon double bond. Cek kat atas ni. Tengok kat karbon double bond. Tengok kat karbon double bond. Tak boleh tak gelap sangat. Okey, tengok double bond. Ni double bond. Ni dia ada karbon ni ada R. Yang ni H. Jadi ni 2R lah. Ni 2R. Okey, apa yang ni pula? Kamu kalau tak nampak, kamu mungkin datang jumpa saya. Okay? Tak nampak juga. Saya terang depan kamu. Mungkin kat sini kita tak nampak ke? Ataupun you ulang tengok sekali lagi. Okay, tengok ni. R. Ni kamu double bond. Ini R, ini R. Sini ada H satu. Tak ditunjuk sebab dia skeletal. Ni R di sini. Jadi ini 3R. 3R. Jadi yang banyak R itulah major. So, ini major. Inilah major. Yang lain tu minor. So, according to 6F. Sebenarnya ini ulangan penyediaan alkin. Reaction of alcohol menghasilkan alkin. Dehydration of alcohol menghasilkan alkin. Alkin mana major product according to 6F. Okay. Seterusnya ada test untuk kita differentiate different classes of alcohol. Kamu dah buat dalam amali, iaitu Lucas test. Lucas test, you can differentiate different classes of alcohol, whether alcohol itu primary, secondary or tertiary. Kita nak boleh bezakan different class. Sebab dia berbeza pemerhatian dia, primary, secondary and tertiary alcohol. Reagent yang digunakan adalah concentrated HCl and zinc chloride sebagai catalyst dia. Jadi apa yang berlaku, alkohol tu dia akan bertukar menjadi haloalkin kalau positif. Okay. Kalau kata tak ada tindak balas, dia masih alkohol lah. Kalau dia masih alkohol, jadi alkohol ni dia akan larut dalam Lucas test sebab Lucas reagent tu dia adalah aqueous solution. Jadi kalau tak ada tindak balas, kamu akan dapat satu layer sebab alkohol tu larut. Kalau kata ada tindak balas, alkohol dah jadi haloalkin, OH dia tukar dengan Cl, dah jadi haloalkin. Haloalkin ni tak larut dalam air, jadi akan nampak tu layer. Jadi positif nampak tu layer. Negatif nampak satu layer. Sekali lagi maksudnya di sini kan belakang ni saya ada bagi question. Ini dapat di question. Tapi saya buat saja kat sini Kalau kata alkohol itu sudah mengalami tukar ganti dengan concentrated HCl, zinc chloride. Kalau alkohol tu sudah mengalami tukar ganti menjadi haloalkin dan air. Haloalkin ni dia insoluble in water. Insoluble in water. Alkohol dia larut dalam air, dia ada OH. Okay, tapi kalau dah jadi haloalkin, kalau positif positif test tu, bila dah berlakunya tukar ganti, OH dah diganti dengan Cl, maksudnya positif lah. OH tukar ganti dengan Cl, dah jadi haloalkin. Haloalkin dia tak larut dalam air. Yang larut dalam air adalah yang ada OH group, iaitu alkohol. Jadi kalau kata positif, maksudnya you akan dapat 2 layers. Kalau dah jadi haloalkin ni, kamu akan nampak 2 layers. You akan nampak ada 2 layers. Haloalkin duduk atas.
Yang aqueous solution duduk bawah. Jadi dia jadi 2 layers. 2 layers. Ataupun cloudiness. Kocang-kocang jadi cloudy. Kalau negatif, maksudnya dia still dalam keadaan alkohol saja. Kalau you akan nampak satu layer. Negatif, you akan nampak satu layer je lah. Maksudnya dia soluble lah alkohol tu larut air. Okey, jadi saya ulang kat sini. Okey. So, observation yang positif test observation untuk yang positif iaitu 2 layers ataupun cloudiness appear. Tapi different classes ni kita nak kena mention lah sebab reaction dia different time, different rate. Jadi kita kena tengok time dia. Dia tindak balas tu bergerak pada kadar yang berbeza. Dia punya laju tindak balas dia tu berbeza. Different classes. Kadar dia bertindak balas tu berbeza. Ada yang cepat, ada perlahan, ada lambat. Kita tengok macam mana. Kamu dah buat ni eksperimen ni kan. So the time taken for the cloudiness to appear is used to differentiate between the different classes of alcohol. Jadi berdasarkan time ni kita tahulah alkohol ni alkohol primary ke, secondary ke, tertiary. Okey, macam mana? Okey, untuk primary alkohol, bila you letakkan Lucas reagent kepada primary alkohol, didapati cloudiness atau 2 layers tu does not appear. Even you have placed for a long time dah. Letak lama dah, 50 minutes. Still no cloudiness atau 2 layers. Jadi bila buat equation, kamu jangan tulis ada produk lah. Sebab you tak dapat tindak balas dia tu. Tak ada. For primary. For secondary alcohol, didapati dia jadi haloalkane sebab you dapat 2 layers tapi you dapat tu a little bit later. Agak for some time baru ada tindak balas within 5 to 10 minutes. Kan, you catat masa berapa masa yang you reaction tu berlaku, kamu tengok. Dia agak lambat sikit kan. That is secondary Cloudiness atau 2 layers appear after 5 to 10 minutes later baru dapat. You kena tunggu dulu baru ada. Some you have waited for a long time juga tapi tak ada apa-apa. So you might want to place in hot water bath kan. Ada yang you place pada hot water bath. Nak tengok ada pematiannya macam mana kalau dia positif tu. You akan dapati bila you bubuh dalam hot water bath, dia dah turn cloudy dengan cepat jugalah kan. Sebab you have speed up the reaction tu you tak payah ambil masa dalam hot water bath tu. Masa yang kita ambil ni masa at room temperature. Bila dia bubuh dalam hot water bath, dia memang dah speed up dah. Lagi panas airnya, lagi cepatlah. Okay. Jadi when you put in hot water bath, kalau kata tadi you bubuh at room temperature, you tunggu lama tak dapat. Tapi tak apalah, you bubuh dalam hot water bath, you should get lah. Sebab you have speed up the reaction. That is for secondary. You might want to push it a little bit kan. Kena warm it a little bit baru dapat. Tapi for tertiary, dengan immediately-nya, campur-campur dan terus ada. It appear immediately. That means it's a tertiary. So, jadi different time, different rate of reaction ni shows that different classes of alcohol. Alcohol primary tak ada. For a long time masih juga tak ada. Secondary a little bit later. Tertiary immediately. Jadi you kena quote time-time yang saya tunjukkan di sini macam tu ya. Okey. Jadi kita tahulah jadi Lucas test ni kalau kata alkohol tu different classes, kita boleh guna. Misalnya nak differentiate primary dengan secondary boleh,
primary dengan tertiary boleh, secondary dengan tertiary pun boleh. Sebab dia different time dia punya cloudiness appear tu. Okay, so Lucas test to differentiate different classes of alcohol. Okay, last test is iodoform test. Okay, iodoform test untuk alkohol pun boleh, untuk carbonyl pun nanti kamu belajar juga iodoform test. Dalam carbonyl pun ada menggunakan iodoform test. Okay, dia related lah. Kalau dalam alkohol, jadi kita nak yang test ni, kalau dia test pada alkohol yang mempunyai struktur methyl carbinol. Alkohol tu kalau dia ada struktur methyl carbinol dan dia akan positif. Jadi dia nak identify structure of alcohol with methyl carbinol structure lah. It can be for primary or secondary alcohol. Primary tu hanyalah etanol sajalah. Tak ada primary lain lah. Use etanol. Primary ni maksudnya etanol je. Tak ada alkohol lain dah primary. Etanol akan ada methyl carbinol structure. Secondary alkohol yang lain-lain tu, asalkan dia ada methyl kat ujung ni, dia akan ada methyl carbinol structure. Okay, jadi tunjukkan ya. Reagent yang digunakan adalah iodine, I2. Iodine, I2, NaOH. Jadi dua reagent ni, iodine, NaOH ni dia adalah oxidizing agent. Dia adalah oxidizing agent. Jadi dia menyebabkan alkohol mengalami oxidation. Alkohol ni mengalami oxidation. Sama juga macam oxidation tadi tu, oxidizing agent ya. Okay, jadi kalau primary alkohol yang mempunyai carbinol structure, primary alkohol tu adalah etanol lah. Etanol dan secondary alkohol lain yang mempunyai carbinol structure. Okay, contohnya di sini saya tunjukkan ni. Ni ada carbinol structure kan. Carbinol structure tu dia mesti ada methyl carbinol structure. Dia mesti ada carbon, dia mesti ada carbon yang ada OH. Carbon tu dia ada metal dan dia mesti ada satu metal. Tengok carbon yang ada OH, mesti ada metal dan dia ada mesti satu metal sini. Baru dia jadi methyl carbinol structure. Jadi yang sebelah sini dia ada apa tak kisahlah. Dia ada, ini dia ada H. Kalau dia ada H maksudnya dia jadi etanol lah. Dua karbon kan alkohol. Primary alkohol etanol. Ini dia ada alkyl lain. Sama ada metil ke. Kalau metil dia jadi 2-propanol. Etil ke jadi 2-butanol. Apa-apa alkyl lah. Asalkan belakang belah yang saya tunjukkan ada CH3 juga pada C yang ada OH. C yang ada OH ada CH3 dan ada H. Maksudnya dia mesti alkohol yang boleh dioksidakan. Dia mesti ada H. Dia mesti ada H ni. Mesti ada H ni. Kalau dia metil, tu tertiary tak boleh. Tengok ni kan. Dia kena alkohol yang boleh dioksidakan. Kalau yang ini metil dan metil, tak boleh dioksidakan lah. Tertiary alkohol kan tak boleh dioksidakan. Tadi tak boleh lah. Jadi tertiary alkohol, kalau walaupun metil ada metil, tapi dia kena ada H satu. Baru dia boleh dioksidakan. Jadi kalau semuanya alkyl tak boleh. Tertiary alkohol tak boleh. Jadi ini contoh yang tak ada methyl carbinol structure. Contoh yang bawah ni. Yang ini ada. Dua-dua ni ada methyl carbinol structure. Sorry.
Yang ini adalah primary alkohol tu etanol saja. Etanol. Kan? Primary tu maksudnya dia ada satu alkil. Alkilnya tu adalah metil. Jadi dua lagi ni mestilah H. Untuk metil, untuk primary kan. Jadi tentulah etanol sajalah. Primary tu hanyalah etanol saja. Primary adalah etanol. Secondary ni boleh apa-apa. Secondary ni bolehlah apa-apa, tapi syarat dia mesti metil lah. Sini satu metil. Belah sini alkil apa-apa tak apa, tak kisah. Jadi apa yang berlaku? Kenapa kena ada metil di situ? Jadi metil ni akan mengalami pemutusan ikatan. Dia akan potong dekat metil tu. Sini kena, dia akan potong. Sebab tu kena ada metil. Iodine nanti akan menyebabkan karbon-karbon tu terputus ikatan dia. Dia akan jadi CHI3. Triiodomethane. Iodine tu. Iodine tu menyebabkan iodine basic dalam keadaan medium berbase lah. Akan menyebabkan karbon metil tu terputus. Ikatan dia menjadi CHI3. Iaitu pepejal berwarna pale yellow. Yang ni yang pale yellow tu. Dia iodoform ni, dia punya pemerhatian dia, observation dia adalah pale yellow precipitate. Warna kuning yang agak pucat. Pale yellow precipitate. Jadi karbon-karbon itu akan putus. Jadi karbon yang satu lagi, karbon ni, dia akan mengalami perosidaan lah. Dia sekarang macam alkohol di hujung. Alkohol primary, yang OH duduk di hujung, alkohol primary. Ingat tadi alkohol primary, dia kalau dia oksidasi menghasilkan karboksilik asid. So dalam kes ni, dia jadi karboksilat, dia tambah O. C double bond O, O minus. Okey, yang H ni, dia kekal lah. Ni H. H yang, saya tunjuk sekejap ya. H ni kekal. H satu kekal. H yang bawah ni hilang. Satu H akan hilang. Dia sebab dia mengalami pengoksidaan. Dia tambah lagi O, dia jadi karboksilat. Sebab dia macam primary alkohol kan. Kalau kata karbon-karbon metal tu dah putus. Tinggal karbon tu, dia akan jadi karbon OH tu di hujung. Jadi macam primary alkohol. Jadi dia oksidasi menjadi karboksilat ion sebab dia medium berbase. Bukan medium beracid. Dia jadi karboksilat. C double bond O, O minus. So H tu maintain. Dia ada ni etanol tu ada H kan. H yang warna hijau ni maintain. Jadi etil tu maintain. Dia potong sana jadi C yang ada OH tu jadi karboksilat. C double bond O, O minus. Organic equation kita tak perlu balancekan dia. Jadi kita tinggalkan tunjukkan yang karbon yang ada OH tu mengalami oxidation. Menghasilkan karboksilat ion. Manakala metil itu dia akan dikelilingi oleh iodine. Dia jadi triiodomethane which is pale yellow precipitate. Okey. Jadi iodoform test ni nak buktikan struktur alkohol tu ada tak metil carbonyl structure. Kalau ada metil carbonyl structure, dia akan jadi positif test dengan iodoform test. Kamu akan dapat pale yellow precipitate bila you reactkan alkohol yang mempunyai metil carbonyl structure dengan iodine NaOH reagent dia. Okay, so dia akan jadi produk dia triiodomethane CHI3 dan alkohol itu akan mengalami oxidation. Medium berbase, so dia jadi karboksilik ions. Kalau kata tak ada metil carbonyl structure, nampak ada metil, ada OH tapi karbon ni tak ada H.
Jadi dia tak akan mengalami oxidation. Karbon tu dia kena ada satu H. Dia kena either primary dengan secondary. Tertiary tak boleh. Tertiary tak boleh mengalami pengoksidan. Ini oxidizing agent. So no pale yellow precipitate akan form lah. Buat negative test. Okay, so ini ada berapa soalan. Antara chemical test yang kita boleh nak bezakan alkohol, kita boleh guna yang dua tadi lah, sama ada Lucas atau iodoform. Jangan jadikan oxidation sebagai chemical test lah. Okay. Kita guna iodoform dengan Lucas saja, antara dua tu. Okay, contohnya, let's say kita tengok, kita buat yang C ni. 1 propanol dengan 2 propanol. Okay. Tengok lukis dulu alkohol. Tengok kelas dia. Okay, sekarang sama different kelas tak? Kalau different kelas boleh guna lukis. Kalau sama kelas, okay, sama kelas, dia boleh, kalau nak bezakan, ada tak methyl carbonyl structure? Kita tengok 1 propanol, OH pada karbon 1. Okay, saya tak tunjukkan hidrogen dia, saya nak buat ringkas saja. Kamu penuhkanlah dengan hidrogen dia. 2 propanol, OH pada karbon kedua. Okay, jadi maksudnya ini primary alkohol, ini secondary alkohol. Jadi different classes bolehlah kita guna Lucas test. So Lucas test okey. Saya tunjuk kat sini ya. So Lucas test okey. Tak apa sekejap. Okey. Okay, so Lucas test boleh. Sebab dia different classes of alcohol. Yang satu, yang primary, you buat observation dia. Selalunya kalau kita nak buat chemical test, kita akan buat table observation dengan chemical equation untuk setiap satu tu. Jadi observation untuk primary alcohol, no cloudiness, ambil yang nota saya tadi. No cloudiness appear even after 50 minutes. Untuk yang secondary, you kata cloudiness appear after 8 minutes. Ataupun when placed in hot water bath after waited for 10 minutes, no change, no observable change, but when placed into hot water bath, you see cloudiness. That's a test for, that's an observation for secondary alcohol with Lucas. Jadi Lucas bolehlah ada pematang yang berbeza. Okey, boleh tak saya nak guna iodoform? Tengok structure dia. Tengok structure dia ada tak methyl carbonyl structure? Ini dia ada H kan? Ini dia ada H. Saya buang sekejap ini. Dia ada H. Ada tak methyl carbonyl structure? Methyl carbonyl structure tu dia ada methyl, dia ada methyl, betul karbon tu ada OH, betul dia ada H. Ini dia ada ethyl. Bukannya methyl Okay, dia ada ethyl. So ini tak boleh dengan iodoform test. How about this alcohol, second one? Alkohol 2 propanol ni. Okay, ini dia ada H. Boleh dah satu tu dah. Lepas tu dia ada methyl. Betul. Sebelah sini. Terbalik pun tak apalah. You nak buat methyl carbonyl sebelah sini pun boleh. Atau you nak buat yang belah sana pun boleh. Asalkan pada karbon itu dia ada OH. Dia ada H, dia ada methyl. Okey, jadi dia ada methyl carbonyl structure.
Ingat perkataan metacarbonyl structure. Jadi dia positif juga dengan iodoform. Jadi iodoform pun boleh ya. Iodoform tak perlu buat dua-dua lah, pilih salah satu. Iodoform test pun boleh ya. Jadi yang dua propanon ni akan memberikan pale yellow precipitate. Buat equation, tuliskan observation dia ya. Jadi itu saya tunjukkan beberapa test yang boleh nak membezakan alkohol. Kalau yang ada dua test tu, maksudnya tak perlulah buat dua-dua, buat salah satu. Maksudnya kita guna satu test, satu positif, satu negatif ke, ataupun pemakaian yang berbeza. Ya? Okay, janganlah satu guna test lain, satu guna test lain. Tak, satu test untuk kedua-duanya. Jadi apa pemakaian dia? Okey, jadi saya berhenti sampai situ. Dah agak lama dah ni. Okey, kamu boleh teruskan buat latihan-latihan dalam nota saya ini dan juga soalan tutorial. Jadi hingga kita jumpa lagi ya. Okey, Assalamualaikum.